Okay guys, morning lebih kurang morning hari ni aku turun. Dah lama aku tak turun sebenarnya, aku cuti ada masalah yang tertentu. So hari ni Apai sudi temankan aku. Aku ingat dia dah lupakan aku selepas dia pakai kayak baru babe. Dengan geng-geng kayak baru dia kan. So hari ni aku main dekat-dekat sini je lah, layan-layan kan. Hopefully ada ikan yang best untuk ni lah trip kali ni. Okay, see you on water. Bye bye. Okay, first drop of the day. Lupa dah macam mana cara nak mancing. Lama tak mancing. Guna fish finder pun dah lupa bang. Apai jauh, aku tak boleh tanya dia sebab Apai punya sonar lah. Apai punya alamak, yes, strike. Kenapa ikan apa? Kerapu aku rasa ni. Ya, itu dia. Aduh. So terrelease lah ikan ni. Apai punya apa tadi aku nak cakap? Lupa dah. Apai punya radio problem. Tak tahu dia nak pergi mana sebenarnya ni. Kena main jerit-jerit. So aku gunakan mesin G-Tech. Baru ni mesin ni. Baru nak mencubalah ni. Selalu aku pakai mesin casting sebenarnya, kalau kau perasan lah. Sorry. Patutlah Apai jauh. Aku salah setting dulu waypoint punya. Aku cakap dengan dia nak mancing kat sana. Sekejap lagi aku setting ke lain. Aduh. Dah penat. So far aku try kat sana tadi, itulah seko je. Cakap hitam. Kita pergi kat Apai sekejap. Salah jalan. Alai. Yes. Strike yang comel. Kerapu. Kan aku dah agak kerapu ni. Kerapu bara terlebih. Dia kalau terlebih dia jadi hitam macam ni lah. Kalau lepas. Yes. Come on lah brother. Ni bukan aku dah tahu dah rasa dia macam mana. Ya, itu dia kerapu panau. Aku rasa lah, aku kan tahu sangat ikan apa kan. So tu dah. Lemak. Dia dah makan dah. Maknanya ada boron ni kalau macam ni. Cih. Alah lepas. Jauh. Yes. Oi, alah lepas. Dia lepeh. Alah, lepas pula.
Tak adalah besar sangat. Tapi aku rasa besar sikit daripada yang tu lah. Ataupun besar bas aku rasa. Paling kurang lah. Besar kan. Pas dia besar bas. Apa strike. Macam besar je. Melengkung habis. Aku rasa dia punya dia dah dapat boron dah. Wishlist dia dah full lah. Yes, alah lepas. Yes. Oh, nice. Alhamdulillah. Ui. Okay. Ada saiz sikit lah, sedap sikit. So aku rasa apa punya lebih kurang yang aku punya ni. Sekejap so, mana aku punya lip grip. So ini dia. Okay lah. Hai. Buat apa tu? Kecil ke? Mana aku letak player aku? Oh, sudah player aku. Tak ikat kot player tu. Yes! Oi! Comel juga ni. Ni aku tak tahu ikan apa ni. Tapi lain. Ni new species. Okay, unlock new species. Nampaknya sedap, so aku nak rasa ikan ni. So aku ambil walaupun dia tak berapa ni. Aku tak tahu ikan apa ni. Dia nampak sedap. Yes. Ikan apa? Kerapu lagi. Alhamdulillah. Okay guys, so ni kerapu bintik aku rasa orang panggil. Aku rasa lah. Okay. Ha? Cantik lah. Alah. Yes. Alah. Saya kat itu. Wah. Aku dapat lagi seekor ikan. Ikan apa ni aku pun tak tahu lama dia. Tak tahu ikan apa nama. Timun lah. Tapi dia cantik lah. Aku suka colour dia. Jadi aku macam nak cuba rasa kan. Ambil boleh. Tak sini dulu. Walau ikan terjatuh balik. Aduh, ikan aku baru dapat jatuh balik guys. Kesian betul. Aku tak ikat lagi.
So aku ada dekat spot tu lagi kan. Konon-kononnya nak dapat lebih. So ikan aku terjun. So salah satu kalau korang nak tahu yang aku belajar lah baru-baru ni, salah satu kegunaan fish finder ni ialah untuk elakkan sangkut. So kita boleh bajak lah kat bawah tu batu tinggi mana. So jimat lah sikit kita punya jig daripada ni kan. Tapi kalau casting macam tak membantu sangat lah. Is more to jig. Sampai dia punya fish finder dah mati. Start mati ni dah berapa biji? 2 biji ke 3 biji tadi dia cakap dengan aku. Selain daripada cari spot, itu adalah kegunaan fish finder lah. Oi, yes, strike. Oi. Strike, padu bang. Alhamdulillah. Oi. Wow. Alhamdulillah. Oi, aku dengar bunyi drag pula tiba-tiba kan. Hati hitam kejap. Tapi tak apa. Sekejap mana aku punya? Lip grip. Oh seekor lagi. So saiz sedap-sedap lah. Right. Okay, kita cuba cek mama lagi. Aku nak dapat besar sikit je daripada pai. Jadi lah, sikit je kan. So aku pun dah nak sampai darat. Kat darat ramai orang. Aku malu nanti nak sembang-sembang macam orang gila seorang-seorang. So kau tengok, brother paikok fishing. Besar buat hang ikan dia. Kau tengok. Hari ni wish list aku satu. Kau tengok. Kau tengok. Ikan dia. So aku selalu jarang aku tunjuk gambar ikan. Dekat bila aku dah sampai kat darat ni. So aku punya hasil hari ni, alhamdulillah. Pasal laut seminggu bagus dia. Okay. So siapa yang tengok video aku ni, aku ucapkan terima kasih banyak-banyak. Semoga korang dimudahkan rezeki, dipermudahkan urusan. Aku minta korang juga sama doakan aku, dipermudahkan segala urusan aku. Lagi kita jumpa next week lah. Next video lah. Aku pun tak tahu bila lagi aku turun, sebab aku sibuk sikit sekarang ni. Pasal ada okay, see you next video. Bye and assalamualaikum.